Babi. Babi. Aduh, Viva, aku punya kuit dah 10 gig tu. Banyak, tak ada sering kuit banyak. Was your life back or you get bigger? I remember when you was little girl. Mangang, siam. Sentra siaga atau ini? Ngapa muda? Oh, lagi Oh my god. Aku rakam game ya, aku rakam. Ini dia yang menang orang. Uy, game ni tu. Dia menang. Ini wajib menang, wajib menang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kalau kita menang. Masya-Allah. James Bond bos pun tak ada dari mana orang tu. Kelabu tak, kelabu tak, kelabu tak, kelabu tak. Boleh. Kelabu tak. Dia tinggi. Here we go guys, the prime of kelabu tak. Otak dia macam mana nak menang ni 11. Orang lebih main. Boleh. Cuba kita. Baju dah macam polis UK. Oh, menyanyi. Aku rasa ini menipu tu. Wih, banyak sangat. Ya. Wih, bapak lah semua. Semoga kat ni. Kita jumpa Games Bond. Jangan Games Bond. Kita jumpa Games Bond. Tengok Games Bond ni lah. Lima meh. Lima. Wih. Wow. Okay, come on guys. Indi sini. Aduh, sana ni. Dia jangan aku main FBX. Gila, peluang otak lah. Wih. Alalah. Otak ke? Bukan, ni bukan friendly. Ni jumpa. Vision. Kita jumpa. Ini ribu. Tolonglah. Tolong hilang. Hilang. Eh, otak. Wih, bapak lah. Wih, tulis kat cek. Padahal mungkin tak dia. The prime of club botak, guys. The prime of club botak. Dah. Wih, bukan ni di division 5, wih. Dari ni division 6, kan? Wih. Macam eh, kalau game ni menang kan, aku nak clip dia semua punya reaction. Masa aku nak campur dengan kita, aku nak edit dengan kita punya ni. Boleh. Kasi menang. Ya, of course lah. Aku takkan tak tag. Alah. Tak apa, aku edit, aku cut mana part-part penting. Masa aku masukkan kat IG. Fokus. Eh, kita fokus dulu. Jom cakap ni. Menang dulu. Yang tu, dia hantar video kat Ifan lagi kan. PPP kena comeback. Kamu wei, come on. Babi tu. Lawa wei gol last ni. Is the prime of club otak. Oh, eh, come on, eh. Dengan. Tengok leh tu. Kita leh. Rafi jawab ah. Wei, tak ada jentul. Aris tu. Itu si tu. Itu si tu. Alamak, kau respect kau tonggek sih. Ini kena undang. Well, here's the replay. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau aku muda kena gelu. Bisa aku musuh lah Mizi. Penuh otak lah. Ada luar lah. Eh, lama. Tak, kalau dia tak lari tak ya pas. Gil, otak Gil. Mana otak kau Gil? Eh, aku pukul api. Kenapa? Kenapa dia anak Muslim? Guys. Oh, ini lili. Ila. Allah, lagu. Mantap. Hahaha. Anu Muslim. Ah, itu aku. Rizky, belakang lu. Rizky. Oh, dire. Oh, itu tu. Lagu. Tolong aku. Anak Muslim. We have Shukri Al-Khalis. Dah. Macam ni? Eh, biar dia tengok pocong. Macam ni?
Ah, mana? Eh. Masuk lah. Masuk dalam gol, masuk dalam gol. Jangan kata tengah ni. Wei, mantap lah. Minta. Tak menyesal aku still. Mantap. Ni aku the best. Baik. Oi. Mantap lah nombor sini. Aku ni pun dah ni. Wei, terus. Aku tak perlu. Alah. Tak usah. Bola kita. 25. Sabar. Mantap ni lah. Bolu. Tali. Alah. Beli. Bila nak buat fake shot tu. Mantap lah Uzi. Ilah. Sampai lah. Hilang. Lawa. Gol. Weh, balik. Bola. Aku. Hilang aku. Hilang. Anak. Aduh. Ui, siapa ni? Tunggu. Jangan pergi langsung. Jangan pergi langsung. Ui, siapa yang main. Kau pelak. Ya, aku rasa nanti aku mungkin dapat merah. Mungkin lah. Last minute macam tu lah. Wei, jom aku sama dulu. Oh, wei, aku. Tadi. Tadi. Terus. Belakang. Boleh. Tak ada foto. Mana? Jaga tu hitam. Mantap dia. Lagu. Entry foto tadi. Apa lagu? Oh, ya Allah. Akil lah. Baik. Turun dia. Lawa. Awi, bola balik. Shoot. Lep, berat. Tak boleh. Apa sini terus, ini terus try ya. Awi. Akil. Akin lari laju. Aku boleh. Laku. Mantap lah. Boleh. Hilang. Bol. Hilang bol. Red. Red. Tak payah urut. Main je. Ui. Kosong ni. Akin kerja. Alah Akin. Ya Allah. Ui. Aduh. Patutnya ke depan tu. Amin. Amin dah ui. Shoot. Bapak lah. Tak, dorang main ramai-ramai pun terabuk tak? Ya? Wee, keeper. Mantap! Tandu. Jangan minum. Lawalah. Belakang, hilang. Bisa minum. Aku boleh sangat. Mantap lah. Masuk. Tarik dulu. Stop. Akin. Mantap. Shoot. Tak boleh dia ramai sangat dulu. Pergi urut dulu. Boleh kita. Oi. Oi, jangan main belakang. Akin. Lawan boleh lagi gol. Boleh lagi. Satu lagi. Ya Allah. Banyak dah aku bagi bola lawan kali ni. Wet aku. Kau belu sangat. Tuh aku belu. Itu giveaway. Allah aku memudahkanlah segala urusan kami. Ini dia nak takdir dia tu. Makan apa? Jom. Bantai ini club. Kalau ini tidak mau gol kita. Nasa. Cincai. Sawi. Dah, aku tak gini. Wait.
apa. Tak punya aku balik. Aku hilang. Lagu tu, lagu tu. Tarik dulu. Ah, korang datang, korang ah, lepas tu aku shoot. Ha, kalau ramai orang jaga kaki. Apa sih yang tak faham? Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Eh, macam ni. Lepak. Ya, sabar. Nasab. Baku. Pas. Aku. Pergi aku dulu, pergi aku. AI semua dia. Tidur, ah. Lam, anak nak sini lah. Tarik. Mati. We finish. Oh ya Allah. Aku macam kill. Susah gila. Eh, asyik air ke sini siapa. Usai. Diteri-teri ke depan. Ah, eh. Macam mesti. Kita siap. Minta weh. Semua AI jadi prime je hari ni. Malam ni. Ah, weh. Mantap lah, Syuk. Weh, nampak weh. Weh, terus. What the heck? James Bond hack tu. Hilang. Eh, nusuk. Tak boleh. Sabar. Eh, hilang. Pas. Oh, ya, jangan tak boleh. Hilang, please. Ah, let's go. Hilang, tenang, guys. Buat yang tadi, siapa kanan. Lagi aku. Nusuk, tenang, kan. Kasih advantage, hilang. Siapa kanan. Nusuk. Eh, ilham. Tak gul. Ada one ilham. No respect for you, guys. No respect for you. Aku pernah gigi dia. Saya pakai nanti. Gigi gigi. Macam itu. Mantap lagi. Golah. Here we go, guys. Won't take that. Guys, won't take it for the second time. Eh, aku pergi. Aku ni. Pala. Aku ambil. Pas. Ini dia prime malam ni. Tengok dia. Ji memang padu dah serius aku cakap. Rizki, nampak? Tak apa aku. Aku! Aku tak duduk dulu tu. Ui! Baik. Dekat. Sambung Ichi. Alah, aku nak kencing dia. Awi! Pali. Ayuh, tengah. Dah bisa pula. Wih. Aku nak buat gula wang tu. Bagi satu sini tengok. Lam, kalau kau go, kau buat celebration menarik tu. Dua jam. Sumpah. Dah lah, tak ikut. Dibu. Dah lah, bagi tu main tu. Thank you. Lam. Dia dah baca. Semoga. Semoga.
Wei, Akin lari kan. Bila kau bapa ini ni aku buat itu. Ini. Akin lah kodi, kodi, kodi. Ah, kalma, mik kalma. Malaysia nombor 2 ni Haris kan? On the back lah. Haris. Pada itu we are. Lagi. Haris, siapa yang prime gila macam mana? Di tadi jumpa aku jumpa bagus. Kiri, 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 kiri. Aku dia lah. Boom. Ikut dengan ipa dia. Ah, soalan datang kat, soalan datang kat. Aku boleh, aku boleh. Ah, sweat. Ya, aku tu awal-awal tu, sorry, sorry. Gila, boom. Lagi-lagi, boleh. Gol. Wih, jalan gol tu best tu. Kalau gol lah. Ni tak gol. Dia kira main dua, aku dua orang jap. Poin je. Wih, boleh tak dia. No, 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 no. Dapat 3, dapat 3. Weh, dia nak comeback weh. Weh, 2 gol lagi weh. Boleh, boleh. Weh, jangan. Weh, jangan bodoh apa sangat. Hei, hei. One more goal lah. One more goal lah. One more goal lah. Apa lah. Weh, jangan comeback. Buruk je. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Inside the final 5 minutes now. Tak boleh, gila. Weh, jangan comeback weh. Akhir, jangan. Gila, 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 gila. Lawa. Dia urut, dia urut. Main je, main je. Kalau tim dia pun nak... Stamina aku boleh sikit lah sebab aku push kot sangat. PKP lagi. PKP lagi. Tak berkisah pun. Mantap ke. Ui, hey, prime moment tu. Who do you think you are? Mantap lah, eh. Ah, weh, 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 weh. Aku yang, aku yang. Jam! Weh. Ya, yo. Ah, mantap. Bapak lagi, siapa ni? Sekejap, sekejap, sekejap. Kita balik, kita balik. Ah, oh, cepat. Alai. Ya Allah, benda. Oh, lagu. Cepat lah dia. Sebelum dia. Dah tak ada, tak ada dah. Tak boleh kamu dah. Oh, yang dah tu. Here we go, the prime of club botak. Shit. Wih. Wih. Lembu buntut, lembu buntut. Tak gun juga. Tak gun juga. Game on, we have chocolate the Kalis on the back. This is a wicked club on top right. This is a wicked club on top right. I told you, we. Yes, man. Yes, man. Oh, you like what he said? Go. Yang spawn tertidur. Rooney masuk Facebook. Rooney masuk Facebook. Terus sampai ke terakhir.